guys, welcome back to my channel, Zahri Halim. Kita ada ride raya KL hari ni. Aku nak jumpa dengan Syafiq kejap. Nak Syafiq. Aku nampak dia. Senyap tu. Alright guys, so aku pun nak jumpa Syafiq. Sekarang nak jumpa yang lain dekat Petronas Sungai Tua sebelum naik Ulu Yang Genting. So dari situ aku pun tak sure berapa orang ada ini. Katanya 3-4 orang, 4-5 orang macam tu aku tengok lah berapa orang ada. So kita gerak. Sekarang kosong gila. Kita orang dari Gombak ni, sekarang sampai Seri Gombak. Macam mana lah tu kosong siut. Hari ni Isnin tau. Hari Isnin hari ni kira orang masih cuti kan, public holiday. Sebab raya pun jatuh hari Sabtu. Alright, nak sampai dah Harvey dekat Petronas Sungai Tua. Alamak, lampu merah pula. Jalan agak kosong lah. Sangat-sangat kosong. Selamat Raya. Si minyak lah? Kau dah si minyak lah? Dah. Base dia baring. Alright guys, hari ni ada 5 biji lah. ZS10 2, ZS6 1, GSX7 7 dan aku Z7.
tutup. Alamak, jalan tutup. Jalan tutup guys. Kedai pun tak ada. Kedai pun tak buka. Cantik ke parking tu. Naik ikut Ulu Yang Genting. Sekarang kita makan je kat Gombak. Lepas tu just pergi apa ni, ikut dorang lah. Let's go. Jam gila guys, jam gila, jam gila. Oh, ribut macam ribut ni. Pokok semua tumbang. Tol Gombak always jam guys, Tol Gombak always jam. Lambat siap kita orang naik. Dah tengah hari dah, nak 12 dah.